apa tadi? Aduh. Lagi. Lagi siap. Lagi nip. Ya, aku jadi semak oleh ya. Daging kan? Mana daging? Daging. Men, kau nak apa? Kau nak apa? Men, tengok men. Ni masuk pada 3 ni tak? Pada 3 masuk ni. Tak kenal ada siapa? Ni kan kameraman pada 3 tu. Dah jalan cari makan ni kameraman. Ada bang. Ya, bau ah. Which one? Can I try one? Yeah. Yeah. Ayam. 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 One plate. Come on. Dim, ya, red. Ayam, Dim. Apa jap? Ya, ya. Yep.
Daging, sekejap eh. Dari atas, apa daging? Ni ayam. Ayam, sekejap kan daging dulu. Ayam satu. Sekejap. Ayam ni bang, dah siap. Dah siap bang. Sayur. Sayur. Ayam. One ayam please. Ayam is chicken. Ayam means chicken. Is chicken. And daging means beef. Beef. Oh, nice. Thank you. Thank you. Buat ayam sini, aku tak kira. Kau ambil kat mana sekarang? Tak, sekarang kau ambil kat mana? Lima dah ada? Lima dah ada? Ada, ni apa ni? Jangan sekali sebut tak ajar ke apa, jangan ya? Eh, macam lah ni. Oh, jadi ni detect kau? Ayam, ayam daging. Daging dua. Daging dua. Ini saya saja. Tim, Tim, tu daging dah siap. Daging dua abang ni. Spicy. Tu abang beli apa? Dah potong separuh ke potong banyak? Dia mesti potong banyak-banyak. Separuh je. Ya. Ini ya. This is roti. I'm sorry. This is roti. Roti. Yeah. This is Malaysian roti. Yes, local roti. Ah. This is roti. In English bread, right? Uh-huh. In Malaysia call it roti. Roti. Pup.
tengok kena rekod. Cak, siapa tak hafal nombor Atim jap? Semua hafal jap. Bukan biasa-biasa jap nombor Atim jap. Ya bang, ayat lagi bang. Ayat lagi siap pun Atim. Masih dah. Atim, dari ni lagi satu jangan. Beres kita. Thank you.